Oh, it came this way. So they bend this. Oh, okay. Touch it. apa langkah seterusnya tu Apa langkah seterusnya lepas lawatan ni? Kita dah ajak sebagaimana yang saya telah mengatakan bahawa kita kuat sikit lah tu. Tak dengar tu. Kita adalah berkaitan memantau terhadap apa ni siasatan yang dibuat oleh polis supaya ianya terus cepat dan juga apa ni nak membajikan keadilan kepada semua. Tok tadi ada baca satu saksi tadi. Macam mana dengan saksi yang berjumpa dengan berbual tadi tu? Tadi kalau tu tak semua datang balik ke untuk pihak polis akan ambil apa ni nak lah yang tu pihak apa ni siasatan itu dulu sebagai apa ni datang rasa pemantau kita nak datang, kita datang sini nak apa ni mengetahui lebih dekat situasi bagaimana jadi keadaan di sini dalam dalam waktu yang sama semasa jadi. Ada puas hati ke dengan tinjauan hari ini? Daripada segi tinjauan saya rasa apa ni puas hati. Nanti kita akan duduk balik sidang dengan semua kita dekatan. Kita memang akan bersidang weekly. Jadi yang perlu terdekat lepas sidang yang sama ini ialah pada hari pagi. Pagi petang? Di Proton Iswara. Datuk, would you be visiting this area again during the day? Possibly. Datuk, apart from this location, where else have you buat tinjauan malam ni? We have the view starting from the Ali Connect. And Datuk, all 8 members of the panel are here tonight, is it? Datuk, mula pukul berapa ya tadi tinjauan? Sebab 11. This one. Oh, I see. So, did you hear anything on that night? Saya masih kerja saya masih tinggi. Dengar bunyi? Tak ada tembakan dah tak kena. Kita dah jatuh. Setelah kita dan saya dengar panggil tadi. One of the, I don't know. Satu dah lepas kita. Lagi dalam gelap. That is the certain. That's all. So, thank you. Then I saw Maya. Dia ni seat driver. Okay. Semam ke muka dia. I don't know. Nanya dia.
kita pun boleh but immediately after that I saw numbers of petroka blood fucking depan rumah saya. Maksudnya shot you heard the gun shot? Sorry? I heard the shot is from the other guy, from my room. You can hear, you can hear. I can hear the shot. Okay. Tam, tam, tam. Not even 100 yet, see, not even 100 yet. Even 70 yet. So 200 is quite a long distance. You see, this house is inside. Whose house is that? Oh, his house is here. Tak bila dijangkakan panel can come to a conclusion on this matter? Any time frame? It depend on the apa ni, the completion of the assess data lah. Within a month perhaps atau any expected time frame? As far as we are concerned, kita tak boleh nak apa dia apa kita takkan. Yeah. So it depend on the investigation.